Okay guys, nampaknya abang helmet merah dapat lagi guys. Mantap. Guys, assalamualaikum, salam sejahtera. Okay, hari ini ada komplot lagi. Mau casting haruan. Okay guys, hari ini aku masih bersama dengan abang helmet merah dan satu lagi member baru guys. Ini dia, Timothy. Harap dia berhasil hari ini guys. Okay, kita lanjutkan. Let's go. Tim. Siapa? Kalau ada kita jumpa tempat luas. Ya suruh, suruh macam tu ya. Gulung pe panjang macam dia. Senang nikam. Ah. Okey. Ah okey. Ah. Kayak tipis sikit. Ah. Tu tutup, belum tutup tu. Ah. Dia mesti atas. Oh, abang helmet merah dapat guys. Babun guys. Babun guys. Pakai apa? Soft rock. Ah. SP guys. Babun, babun. Terbaik guys. Okey. Okey tim, apa perasaan anda? Mantap guys. Mantap guys. Akhirnya strike round 2 guys. Ini lokasi ini sampai ujung sana memang strike round 2. Oh. Tak pernah buka lah. Buka dulu hook. Okay guys. Round 2 guys. Ya, cana baramensis guys. Okey, kita akan lepas. Pujuk guys, off camera strike. Oh, ada lagi bawah tu guys. Pujuk guys, alhamdulillah. Pujuk. Okey, kita strike pujuk. Kita ambil hari ni guys. Kita bagi kawan kita. Oh. Okay guys. Kita teruskan mancing ni. Oh. Ui. Padu ni. Ui guys. Ui. Ui no. Oh. Ui. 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 Besar ni. Hati-hati. Hati-hati. Ui. Ui. Mantap lah. Ui. Apa dia? Haruan. Ingat kau pucuk. Ui. Kasar juga sampai. Ui. Mantap guys. Abang helmet merah. Oh. Jadi ya, kasih UL guys. Kasih UL. Itu dia guys. Tuai. Tuai. Macam tuai. Aduh, sangkut lagi tuai. Allah putus. Allah putus. Putus guys, UL guys. Siapa bukan rezeki guys. Kita repeat lagi guys. Jalan lagi guys. Kita rilis guys. Haruan ni jalan lagi. Anak Haruan rilis. Okay, goodbye. Okay guys, kita bawa sahabat kita mencuba nasib di sini. Ini kita panggil spot segitiga Bermuda, triangle spot. Sini hari tu ada video clip aku sebelum ni strike di sini. So kita nak cuba lagi. Okey. Dah, siap dah. Oh, hantar breakfast. Sana tempat ikan. Ah, oh, miss. Ah tu. Sini tim. Sini tim. Apa kamu baling jauh sana tim? Ah, cuba kamu. Baling jauh sana. Mau pandai baling macam ni ke?
nun, sana nun. Nun, tepi nun. Aduh, melayang, melayang. Aduh, sayang. Saya tim. Ada di sana. Hah? Dah. Salah, kendur lah. Ah, dah. Tangi caknya. Tangi cak, tangi cak. Ha, oh, dia strike. Strike eh. Ha, ha, strike. Ye! Gulung ya, gulung ya. Gigi, gulung ya. Ah, dia lepas. Ah. Aduh, lepas. Aduh. Agak, agak kail lo. Sesi. Aduh, sayang. Hoi, ya teh sayang teh. Dah strike dah teh. Strike guys. Ah. Strike guys. Mantap. Hasil mencuba guys. Mantap. Strike lagi guys. Strike lagi guys. Spot segitiga guys. Mantap. Oke, sahabat kita masih meneruskan perjuangannya. Okay guys, mantap. Runtuh, geng. Ya, runtuh. Saya terus angkat deh, terus lepas itu, runtuh. Runtuh guys. Ya guys, abang helmet merah strike runtuh. Tengok guys. Oh, ui, padu ni. Ui guys, ui, ui no, oh, ui, ui, besar ni. Hati-hati, hati-hati. Ui. Oi mantap lah. Oi. Apa dia? Haruan. Ingat kau bujuk. Oi, kasar juga sampai. Oi mantap guys. Abang helmet merah. Huh. Jadi ya. Kasih UL guys. Kasih UL. Itu dia guys. Tuai. Tuai. Macam tuai. Aduh, sangkut lagi tuai. Allah putus. Allah putus. This guys, UL guys. Siapa bukan rezeki guys. Kita repeat lagi guys. Akhirnya. Akhirnya sahabat kita strike guys. Akhirnya sahabat kita strike guys. Mantap guys. Akhirnya dia strike juga. Babun mantap, guys. Mantap guys. Mantap. Okey. Kita nak ambil gambar dia dulu. Ambil gambar tu. Mantap guys. Woi. Babun guys, babun. Woi. Lu bos gua. Lu bos woi. Ni kena kayu. Okey. Kelik ya upah. Kelik ya. Ya tunggu. Hey guys. Ini seorang lagi tengah usaha. Babun guys, babun. Allah besar. Mantap. Allah juara. Monster, monster geng. Monster geng. Monster guys. Cukran. Monster.
Tim. Strike guys. Tim. Hey. Tim. Kita komplot sepa Jepun. Jumpa tepi jalan Zaf channel guys. Subscribe, support guys. Kita akan teruskan perjuangan kita hari ini. Lewat petang sudah guys. Ni guys, kita strike ikan besar guys. Strike ikan besar guys. Oi. Banyak bah dah. Oi, steady. Oi, striker sustainer. Mantap. Tuh lah saiz tu. Banyak ni bang. Menyambak lah tu. Ui. Strike. Oh. Mantap. Oh. Oi. Oi. Haruan guys, ingatkan bujuk. Aduh. Haruan guys. Sintak bisa. Woohoo. Oi. Okay guys. Kita ambil. Kita bagi tu member baju putih. Okay. Thank you guys. Okay, mantap. Rupanya ada yang datang cek SOP. Cek cek SOP mancing. Boleh. Tu ikak bisa. Ini dia kita tak ada. Ini dekat tadi atas. Dah lagi dek. Main-main ada yang nyambak lah. Nyak. Strike bujuk. Runtuh weh. Haruan dah guys, anak haruan. Dapat anak haruan guys. Comel. Okay guys, anak haruan bukan runtuh ya, anak haruan. Cari list guys. Okay, cari list. Ha. Oh, strike. Haruan. Hei. Haruan guys. Haruan curut. Haruan curut kita lepas guys. Alright. Goodbye. Ada ni. Bujuk, bujuk. Ah. Haruan terbang. Haruan kau bujuk. Haruan. Haruan guys, cari list comel-comel. Aduh. Haruan comel. Okay. Kita cari bujuk guys.